Nak. Wih, cantik yang mesin ni. Kau ada buat apa tu? Kau tengah buat kopi ni. Meh kau tunjuk. Why do the birds sing so early in the dawn? Their honeysuckle melodies before my day's alarm. I imagine they're rehearsing for some big elaborate show. Apa yang kau sukanya mesin ni, dia banyak kelebihan. Salah satunya, steam dia tak panas. Dia punya steam boleh lock. Dia punya control panel touchscreen yang boleh setting. Brewing pressure dia pun cantik. Design dia pun cantik. Adik nak tak? Nak. Adik boleh cari Jaya Bintang.